InsyaAllah. Okey, kita teruskan perkongsian bersama dengan pengusaha restoran. Kali ini kita ingin terbang ke Kelantan walaupun tak boleh rentas negeri lagi. Kita mampu ber-video call sahaja bersama dengan Juwaidah Mat Haid. Hai. Okey. Assalamualaikum Puan Juwaidah. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah sihat sini. Sihat ya. Macam mana cuaca dekat sana? Puan, boleh kongsikan hujan ke? Hari ini dah tak hujan. Semalam dah lebat. Pagi ni gelap dah mendung lah. Okey, kalau kita dapat saksikan daripada visual ini, Puan Juwaidah mungkin berada di kedai yang diusahakan ya? Ya, seperti yang galak. Okey, jadi memang tidak buka lah pada hari ini? Buka sebab dah hujan, jadi air tu semua dah surut dah. Oh, bila mula buka? Semalam. Okey, sebelum tu Puan Juwaidah, mungkin boleh tutup mikrofon di laptop. TV, di laptop. Mic, laptop, sekejap. Mic. Okey, dan kita bersama dengan Puan Juwaidah ini, sebenarnya salah seorang daripada pengusaha restoran yang terkesan disebabkan banjir ini. Dan mengikut statistik yang dikeluarkan daripada JKM sendiri, terdapat masih lagi ada 22 orang yang berada di PPS, ya, iaitu di Pasir Mas. Puan Juwaidah berada di Tumpat, Kelantan, kan? Yes, Pekan, area Tumpat. Okey, jadi kalau sebelum ini, dua hari lepas ataupun semalam, keadaan restoran tu ditenggelami air, ya, Puan? Ya, sebab hujan lebat, intensi, sebab sini sistem perparitannya teruk sangat. Jadi air bertakung hanya di kedai kami sahaja. Jadi kami terpaksa tutup semua, siap-siap semua kedai-kedai, kedai depan pun semua naik air. Habis kerja-kerja pembersihan yang dilakukan semua dah selesai ataupun masih lagi? Alhamdulillah selesai semalam. Jadi kita terpaksa timbun batu-batu semua. Buat sendirilah, keluar duit sendiri untuk tinggikan kawasan sini. Okey, bila kita bercerita tentang peniaga-peniaga yang terjejas ni, apa yang begitu ketara mungkin boleh Puan Juwaidah kongsikan dari segi pelanggannya pastinya berkurangan, ya. Tapi mungkin kerugian-kerugian yang lain. Silakan. Macam ni. Macam pelanggan tu memang tak masuk langsung sebab air kan banyak. Takkan diorang nak parking pun tak dapat. Jadi kita terkesan kepada peniaga sini, semua terkesan. Semua tutup kedai. Semua staff-staff pun tak dapat gaji. Sebab kita kan staff ni gaji hari. Terpaksa cuti. Kios-kios ini semua pun tutup. Tak dapat berniaga semua. Ya, bagi pihak Puan sendiri mungkin tak dapat berniaga di premis perniagaan, khususnya di restoran. Mungkin Puan ada pendekatan yang lain, mungkin alternatif lain untuk mungkin pesanan di dalam talian ke, kan, untuk pelanggan atau bagaimana? Macam ni, saya nak bagi tahu kepada pihak berwajib, tolong selesaikan masalah perparitan saja di sini. Sebab dengan kita sini pun semua tak dapat berniaga. Bukan saya sahaja. Jadi pelanggan-pelanggan semua pun, sekarang saya dah buat semua nak selesai masalah ni, saya selesaikan sendiri sahaja. Jadi sekarang pelanggan dah dapatlah datang makan. Okey, baiklah. Puan Juwaidah, terima kasih banyak-banyak. Sudi ya bervideo call bersama dengan kita. Kita harapkan yang terbaik. Kita doakan segalanya dipermudahkan di sana. Terima kasih. Terima kasih juga kepada MHI. Terus semangat. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Itu dia Puan Juwaidah Mat Haid, pengusaha restoran. Dan saya percaya bukan sahaja Puan Juwaidah melahan ramai lagi daripada mereka yang terkesan disebabkan banjir di Kelantan. Dan saya percaya juga peristiwa ataupun kejadian banjir ini sebenarnya saban tahun berlaku di kawasan mereka. Dan saya percaya juga mereka ini mungkin dah ada dah pendekatan yang mungkin mereka boleh ambil. Tapi macam Puan Juwaidah katakan tadi, disebabkan mungkin masalah peparitan di kawasan pemisi perniagaan yang tidak selesai, kan, saban tahun. Menyebabkan punca lah berlakunya banjir di sana.